Dia lari lah, dia bangkang, bangkang, bangkang. Dia merebak tau, dia merebak. Kita berada di tempat kebakaran di mana melibatkan 5 buah rumah binaan tidak kekal yang melibatkan 5 keluarga, dan sebahagian pada keluarga ini adalah sedang bercuti dan sebahagian lagi menginap di sini. Jadi kebakaran ini juga telah melibatkan 6 buah motosikal bersama dengan sebuah kereta dan sebuah van. Dan kita dapati hasil gerakan daripada jawatan bomba, tindakan cepat 40 anggota keseluruhannya yang melibatkan jentera sebanyak 2 buah jentera, 2 buah jentera tangki dan juga 1 TTL, tentable ladder, telah pun berjaya mengelak daripada kebakaran ke kawasan yang lebih luas. Jadi struktur binaan di rumah-rumah di sini begitu hampir dan sangat rapat dan potensi untuk merebak sangat tinggi. Jadi kita bersyukur kita telah pun berjaya untuk menyelamatkan daripada kebakaran yang lebih luas. Kita hanya kebakaran hanya melibatkan 5 buah sahaja setakat ini.